Lagu telah tak mau kejar dia. Pergi kat kambing tu. Tak mau kacau dia makan. Menarik tempat dia. Ni ayam Belanda. Salah pegang kambing tu. Pegang badan dia. Salah bagat badan dia. Pegang badan dia. Kuah mana kuah? Oh, tak ni. Sampai boleh naik atas bukit sana. Ada apa? Ada burung merak eh? Unta pun ada. Burung unta. Ni burung merak. Mana dia punya kepala dia? Ha, oi, oi, lari pula. Sana, sana. Ha. Hello there. Hi. Ha. Mana ni nak kambing ni? Bawa kambing makan. Tak mau dah. Dah tak. Anak kambing tu lah. Mana? Anak kambing tu, anak kambing. Go. Apa tu? Mana ni? Ni hilang. Ni takut. Ha? Ni hilang. Ni hilang. Ah, dah dah. Ni budak ni okey tolah kuah. Ha? Mana? Tu baki. Miau. Miau, miau, miau. Miau, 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 miau. Miau. Miau, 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 miau. Semua dia ada jadual sendiri. Itik-itik tu ada jadual. Itik tu ada jadual? Ha, ada jadual. Mana kamu tahu? Okey. Dia ikut dia akan bila tu halau dia pun masuk ke lain. Dia masuk ke lain. Dia pun jalan-jalan. Sekejap lagi bila nak balik.